dengan kamu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita berjumpa lagi pada minggu yang kelima. So sementara kita menantikan kawan-kawan untuk masuk ke kelas, boleh ke kalau Madam verify kita punya attendance ni seawal week 3. Okay, kita mulakan dengan 1A. So yang ni semua mari. Muhammad Aizat Ibrahim, kamu tak mari ke kelas yang minggu ketiga tu? Ada tak Aizat Ibrahim? Muhammad Aizat bin Ibrahim? Tak mari ke macam mana tu? Nurul Khalishah Atika? Mari ke tak mari masa ni? Tak mari tak apa, Madam. Mana? Macam mana semua? Alright. CFS. Ini week 3 eh. Okay. Tengok pula pada Okay, grup B pula kita ada seramai 27. Christina Aisyah memang tak datang ke hari itu? Christina? Christina Aisyah? Kalau tak take attendance susah ya, nanti madam akan anggap kamu tak datang. Okeylah. Okey, kita dah ada ke semua orang? Okey, 42 orang dah. So kita masih menantikan lagi. Okey, so minda nak tengok minggu keempat pula punya attendance. So now we are in chapter 4. Am I right? Yeah. We are in chapter 4 and then we are in Cabinet Minister of Malaysia. Am I right? Think so. Yes, madam. Okay. Alright. Tapi sebelum tu, madam nak check dulu attendance week keempat. Boleh, ya? So, kalau tak datang ataupun terlupa nak tick, beritahu pada madam. Nanti madam akan tickkan, verify kan. Sometimes maybe kamu tak done ke apa ke. Kan. Eh ya Allah. This is how let's review your attendance, okay. So let's review macam ni. It means that okay, nampak. Jadi kita minggu keempat. Why is ada dua eh? Okay, ada dua attendance. So it means that redundant lah tu. God, saya tak suka. Okay. So Haziq Syahmi, minggu lepas memang tak datang ke? Macam mana Haziq Syahmi? Haziq? Haziq Syahmi ada ke? So madam terpaksa macam okay. So kamu dikira tak hadir lah bila tak tanda attendance. Okay. So masuk je kelas terus cari attendance. Madam akan memang akan buat attendance. Okay. Apa pula lah tu? Wait for.
Right, safe. Then ini kelas 1A. Okay. Right, ini Atifah Huriyah, Alani Balkis Az-Zahra, Akil Haris, Hasri Haikal, Diana Batrisha, Hani Khalilah, Ain Zulhasnan dengan Siti Sarah binti Mazlan. Datang ke tak minggu lepas? Madam, saya Alani. Datang, Madam. Okay, kejap. Atifah datang tak minggu lepas? Saya datang, Madam. Alright. Alani Balkis datang tak? Datang, Madam. Sorry. Okay, kejap. Ni Akil Haris? Datang. Alright, Hazri Haikal? Datang. Diana Batrisha? Datang, Madam. Hani Khalilah? Datang. Ain Zulhasnan? Ain Zulhasnan? Ain Zulhasnan? Dirama tak datang kelas? Siti Sarah binti Mazlan? Saya datang, Madam. Okay, so Madam akan submit. Alright. So Madam akan save lah. Kenapa yang Hani Akilah tu dia memang tak datang kelas ke macam mana? Siapa tadi? Kalau ada pelajar yang bermasalah, minta bagi tahu madam-madam. Okay, kalau kamu nampak kawan kamu macam selalu tak datang kelas, especially class rep lah, boleh ke message madam? Sebab kadang-kadang kamu tutup komputer, madam tak perasan. Alright? Okay, class. Okay, kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alright, so pada hari ini kita akan sambung pembelajaran kita untuk topik 4, which is Cabinet Ministers of Malaysia. Okay, as we know that Cabinet adalah menteri-menteri yang dipilih oleh Perdana Menteri. It's like macam ni. Kamu jadi ketua, assignment, and then you can choose, you can pick your own members. Itu yang berlaku pada Perdana Menteri. Okay, itu adalah tugas dan kuasa Perdana Menteri. So, bila kamu tengok, okay, bila kita tengok kenapa Perdana Menteri dia boleh ambil sesiapa dan dia boleh tidak menamakan sesiapa, so it means itu adalah biasa. Kerana sebagai ketua, dia akan, apa, dia akan orang kata memilih sesiapa yang dia rasakan okay, boleh bekerja dengan dia. It's like dia nak meneraju negara and then he must okay, select person yang dia betul-betul percaya dan kelompok person yang dipercaya ini adalah dinamakan jemaah menteri ataupun kita kenali sebagai cabinet. Alright? Okay, so as week 5, we are going to proceed with the chapter 4 which is the cabinet. Okay, so article 43 subsection 1, the YDP aim, Yang di-Pertuan Agong shall appoint a cabinet ministers to advise him in the exercise of his function. So, bermaksud Yang di-Pertuan Agong akan melantik menteri kabinet untuk menasihati baginda dalam menjalankan tugas-tugasnya. Okay, the cabinet is a council of ministers who are accountable to the parliament. Okay, so cabinet ni adalah okay, menteri, majlis, kata sekelompok menteri-menteri yang bertanggungjawab kepada parlimen. Okay, so kita kena faham negara kita mengamalkan fusion of power. Yang ni kamu akan tengok PAD 120 lah. Okay, pada SEM hadapan. Iaitu fusion of power ni bermaksud kita punya ahli parlimen juga adalah
orang yang akan terlibat dalam menjadi menteri. Okey. Madam nak tanya kamu, how wakil rakyat dipilih? Okay, how wakil rakyat dipilih kelas? Wakil rakyat is the parliament people, right? Yes. Okay, so macam okay. Election. Okay, by election. Election. So dia duduk dalam dewan mana? Kita ada dua dewan yang Madam dah ajar. Ajar last week. Dewan mana? Dewan rakyat. Okay, okay. Selurkan sikit. Yang tu, Dewan Rakyat, yes. So kita dua dewan, Dewan Rakyat dan Dewan Negara yang dipilih melalui pilihan raya akan duduk di dewan mana? Dewan Rakyat. Okay, so Dewan Rakyat ada berapa orang? 224. Baik, 222. Okay, okay, tak apa. Okay, menteri ada berapa orang? Menteri campur, timbalan Perdana Menteri, daripada Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri, menteri-menteri, lepas tu timbalan menteri, ada berapa orang? Cuba kamu Google sekarang. Media nak tengok kalau ada handphone apa semua. Cuba Google berapa orang menteri kita. Berapa orang? Kelas. Menteri kita dalam 70 lebih. Betul tak? Betul tak? Dia bergantung kepada berapa ramai Perdana Menteri akan pilih. So, 70 lebih datang daripada mana? Yes, daripada 220 wakil rakyat tu. Okay, so akan ada wakil rakyat yang akan menjadi menteri ataupun timbalan menteri. Dan ada juga seperti Menteri Keuangan kita yang membentangkan bajet baru-baru ni, Tengku Zafrul. Dia tidak bertanding dalam pilihan raya tetapi dia dipilih daripada daripada senator. So, kok-kok mana pun kita punya ahli kabinet adalah datang daripada parlimen. Okay, faham tak? So, this explain macam mana kita mengamalkan fusion of power, iaitu orang yang berada dalam parlimen, kebarangkalian dia untuk berada dalam apa? Dalam apa? Menjadi menteri-menteri adalah? Kabinet. Yes, okay. So maksudnya, apa? Dia ni bersidang parlimen dan dia juga yang melaksanakan undang-undang yang diluluskan, okay. So kabinet ni diketuai, headed by PM as the head of government, okay. Kabinet ni diketuai, siapa ketua mereka adalah Perdana Menteri yang memilih mereka, okay. Perdana Menteri akan beri nama kepada Yang di-Pertuan Agong dan dia kata, this is my team. Macam kamulah pilih group assignment, siapa membersnya. And this is, and then Perdana Menteri juga dikenali sebagai head of government ataupun ketua kerajaan, okay. Kabinet ministers terdiri daripada Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri dan menteri-menteri dengan portfolio masing-masing. Okey, beri contoh pada Mina, menteri apa yang kamu tahu? Menteri apa? Mina beri contoh, Menteri Belia dan Sukan. Lagi menteri apa lagi kelas? Menteri apa lagi kelas? Menteri Kesihatan. Lagi? Menteri Pendidikan. Yes, very good. Lagi menteri? Menteri? Pengajian. Tinggi. Yes. Lagi? Menteri Kewangan. Yes, Menteri Kewangan. Lagi? Menteri Wanita. Ya, dia nama dia penuh. Dan kamu jangan cakap apa jenis nama-nama menteri ni dia tidak ada dalam perlembagaan. Tapi dianya macam akan berubah-ubah. Katakan dulu pendidikan sekali je, Menteri Pelajaran dengan Pendidikan. Dengan Menteri Pendidikan sekali je, Pelajaran dengan Pengajian Tinggi. Lepas tu dia kata, okey, kita design untuk dua isu yang berbeza antara sekolah dengan universiti. So buatlah Menteri Pengajian Tinggi dan dia akan berbeza-beza mengikut siapakah Perdana Menteri dan Perdana Menteri tu rasa relevan ke which one dia nak buat. Okay. So kabinet akan berjumpa setiap minggu. Okay. Setiap hari Rabu. Alright. Okay. Menteri Kabinet di Malaysia. Apakah fungsi Menteri Kabinet ni? Okay. So kamu kena faham.
emolument ataupun salary of the menteri adalah yang highest lah, paling tinggi. Okey, contohnya macam berapa ribu, 55,000. Okey, itu gaji menteri. Okey. So, apakah fungsi kabinet ni? To advise YDPA on any matters related to national interest, okey. Untuk menasihati Yang di-Pertuan Agong untuk apa-apa hal yang berkaitan dengan kepentingan negara, okey. To formulate national policy and development programs, okey. Untuk membuat, okey, memformulasikan polisi negara dan program-program pembangunan. So dia akan advise, okey, akan buat apa kita nak buat dengan negara kita, apa dasar yang kita buat untuk majukan negara. Okey. To set the annual budget and financial plan. Okay, recently kita dah dengar, betul tak? Dengar tak pembentangan budget? Okay, pembentangan budget ni maknanya berapa nak belanja? Kat mana kita nak cari duit? Ha, itu maksudnya annual budget and financial plan. Plan kewangan dan juga budget tahunan. To monitor the implementation of policy. Okay, untuk melihat ataupun orang kata untuk memantau, okey, pelaksanaan polisi. Ingat tadi dia dah buat polisi, ni dia kena pantau, sebab polisi kalau tak dijalankan, nak buat apa, betul tak? To propose any new relevant law or amendment to the existing law to parliament. Okey, kita tahu undang-undang tu memang ada. Kalau tak ada undang-undang, bagaimana sebuah negara nak ditadbir dengan aman, betul tak? But sometimes undang-undang yang 50 tahun yang lalu mungkin dah tak relevant dengan sekarang. Okey, for example Undi 18, okey, yang diluluskan pada tahun 2019 tapi ianya akan efektif pada tahun ini 2021. Okey. So, dulu umur berapa mengundi? 21. Yes, but then ianya sudah ditukar ataupun dibuat perubahan sedikit, iaitu daripada 18 ke 21 ke 18. Why? Because 18 remaja 18 tahun yang 50 tahun yang dulu tak sama dengan remaja 18 tahun yang sekarang. Why Madam cakap macam tu? Ini adalah kerana arus information. Okay, kalau Madam tanya kamu semua dah umur 18 kan? Are you ready to cast a vote? Ataupun adakah kamu kamu adalah orang muda yang akan memegang tampuk pemerintahan negara pada satu hari nanti? Paling tidak pun kalau kita tak jadi menteri, tak jadi wakil rakyat, kita at least menjadi pengundi. So undang-undang telah pun ditukar, okey, daripada daripada umur 18 21 ke 18 diturunkan. In fact, Malaysia antara negara yang agak lewat menurunkan umur mengundi ni. Kalau ke Australia, Meda nak tanya, seawal mana mereka boleh mengundi? Hello? 16 tahun, tingkatan 4 dah keluar, boleh keluar mengundi. Dan in fact, banyak lagi negara-negara kita ni agak terlewat untuk turun. Okay? So itu adalah undang-undang, maknanya ahli kabinet ni dia kena propose. Okey, siapa yang propose Undi 18, Meda nak tanya? Siapa yang propose? Said Sadi. Dan berapakah undi daripada 222 tu, berapa undi Dewan Rakyat yang setuju untuk Undi 18 ni dibuat di Malaysia? Daripada 222 tu berapakah ahli parlimen yang bersetuju? Ahli parlimen Dewan Rakyat lah, 211, dan tidak ada yang tak bersetuju. 10 orang tu mungkin diam lah kot. Okay. So it means that undang-undang akan berubah bila kabinet menteri mencadangkan, dan undang-undang perlu diubah. Okay, sebab apa? Sebab sometimes undang-undang tu tidak relevan lagi ataupun outdated. Okay. And then fungsi kabinet yang seterusnya adalah to take any executive decision. Okay, in order to execute, okey, untuk melaksanakan, ianya mestilah mengambil tindakan. Alright. Okey, majlis. Okey, council. Madam, I have a question. Okey, Naufal. Do they formulate policies in order to enforce the laws passed by parliament? Okey. Jika kita nak enforce sesuatu, it must come from parliament. Faham tak?
macam polisi tu dia macam ni, dia kalau legislate the law, okay, start, dia akan start dengan legislate the law, membuat undang-undang, termasuklah policy program, okay, and then it comes the enforcement or the execution of the law, okay. Sometimes macam mana kamu nak ikut satu, kalau satu tu tak datang lagi, so it must come from the formulation, and then dia akan pergi kepada execution ataupun implementation. Faham tak Naufal? So who executes it again? Execute apa macam mana tadi? Which branch executes the law, like implement? Okay, executive. So kamu kena faham, Malaysia ni dia jenis macam ni. The one who formulate the law is the one who execute the law. That's why we call Malaysia is practicing fusion of power, not separation of power like US. We are practicing fusion of power, which means the one who formulate the law, which is the parliament, the legislative, is also the one who execute the law, or we call it the executive branch, or in Malaysia it is, they are known as the prime minister and the cabinet. Okay, faham tak? So like the parliament. So macam ni. Okay. KJ, Khairi Jamaluddin, dia daripada parlimen mana? Rembau? Betul tak? Dia juga adalah YB Rembau. Dalam masa yang sama, dia juga adalah Menteri Kesihatan. So can you see the link between these two? Dia akan berada dalam persidangan parlimen dan dia juga akan ada meeting sebagai menteri kabinet. Dia pegang dua peranan. Okay. Faham tak? And jangan pelik, because that is how Malaysia works. Okay? Faham tak? Now file. So everyone in the cabinet also in the macam yes parliament. Tapi tak semestinya. Ada beberapa. Contohnya mufti kita. Betul tak? Dia tidak berada dalam kabinet. Betul tak? Macam tu. Tapi most of the one yang berada dalam kabinet menang pilihan raya. Because kesamtan kalau tak menang pilihan raya, orang akan question why dia become menteri. Dia even tak menang pun kat kawasan dia. Okay. Faham tak? Okay. Okay, beri satu contoh menteri. KJ. Hishamuddin, parlimen mana? Menang tak? Hishamuddin. So I even have this. Okay, pilihan raya. So it means that maksudnya yang menjadi menteri tu kebanyakannya ataupun hampir kesemuanya adalah yang melalui pilihan raya dan menang pilihan raya. Kalau tak, susahlah. Tak boleh nak jadi. Maknanya orang akan question lah. Even though it's not salah, but orang akan question the credibility. Okay, that is how macam itulah negara kita. Okay, faham tak? So the people who are ministers are also dalam Dewan Negara in the parliament who vote on politics. Dewan Rakyat. You know? Dewan Rakyat. Okay, Dewan Rakyat, Rakyat. Then Dewan Rakyat, they vote on the law and then in the legislative branch, they implement the law. Yes. Implement the policy, yes. Yes. Okay. Then kalau kita tengok yang Undi 18 tu 211. So it means it cross whether the, macam orang kata dia merentasi antara opposition dengan kerajaan. It means that 211 ni mesti datang daripada, of course lah 211, mana kerusi Pakatan Harapan ke apa, mana ada 211, betul tak? It means that ahli parlimen kita nampak logiknya nak turunkan umur mengundi ni sampai mereka dah tak kisah lagi. Walaupun Syed Saddiq yang propose, but then dia dapat support daripada bukan saja daripada parti dia tapi parti-parti lain, ahli parti lain yang berada dalam parlimen tu. Faham tak? Nanti kamu akan belajarlah collective responsibility. It's very macam menyeronokkan sebenarnya. Sebab kita faham kenapa, barulah kita tahu kenapa macam ni. Okay, so undang-undang tu bukanlah disediakan oleh one man. One man maybe propose it, but how orang kata, how siapa yang mengundi, itulah yang, sebab itulah GST apa semua tu. Jangan kata perbuatan seorang ataupun seorang saja. Ianya takkan jadi undang-undang kalau tidak mendapat undi majoriti. Faham tak? Sesampai kita suka salahkan orang. Ni dia lah ni buat macam ni. Ni dia lah ni.
Tapi kamu kena faham. Kalau dia je propose and orang lain tak undi, takkan jadi undang-undang. Okay? Faham tak? Okay. Council pula. Mereka pergi pada majlis boleh ke? Boleh. Okay. Ya. Saya ada soalan. Aiman Nadiah ke? Ya, saya. Okay, okay. Tanya Aiman Nadiah. Kan function cabinet kan to advise YDPA. Lepas tu YDPA ada hak ke untuk tolak advice tu? Okay, kamu kena faham YDPA ni dia memegang nominal power. Bila cakap nominal power ni, ianya lebih kepada kuasa hanya pada nama. Okay, so kita meletakkan orang di Pertuan Agong paling atas sekali. But actually segala hal ehwal negara, segala all the government affairs adalah terletak di tangan Perdana Menteri dan juga kabinet. So most of the time yang di Pertuan Agong tidak masuk campur, cuma bila dibawa benda tu dia hanya bersetuju. Faham tak? Alright, melainkan bila dah ada perbalahan baru-baru ni barulah yang di Pertuan Agong dia tengok juga okey undian siapa. Yang di Pertuan Agong tidak boleh sesuka hati. Okey, saya rasa saya nak ni jadi Perdana Menteri. Saya rasa saya nak ni tak boleh. Dia sebenarnya bergantung kepada yes, okay, eksekutif dengan parlimen tu. Okay, so kamu kena faham dia tak boleh overrule. Maksudnya dia pegang dua kuasa yang berbeza. Yang tu kita panggil parliamentary system. Dalam negara kita ada dua kepala, iaitu head of state yang di Pertuan Agong dan head of government, iaitu Perdana Menteri. Kamu kena faham. Yang di Pertuan Agong dengan Perdana Menteri, dia ada dua skop yang berbeza dan yang sebenar-benarnya menjalankan tugas dan mempunyai kuasa ke atas pentadbiran negara is not the YDPA. It's the Prime Minister. Ingat tak kita belajar dalam sejarah kuasa raja dikurangkan? Yes. Kita adalah constitutional monarchy ataupun raja berperlembagaan ataupun raja yang berkuasa terhad. Kuasa raja tidak banyak. Kuasa raja kita tidak banyak seperti kuasa raja di Brunei Darussalam. Brunei Darussalam dia betul-betul adalah head of state and he is also the head of government. Dan itu tak terpakai dekat negara kita because we inherit the system from the Westminster. Macam Britain. Okay. Perdana Menteri Queen Elizabeth dia tidak buat benda yang sama. Dia tak macam Perdana Menteri cakap macam ni, Queen Elizabeth pun lawan balik. Cakap tak boleh macam ni. No. Because yang raja hanya pegang hal-hal adat istiadat, agama, but then the Perdana Menteri and the cabinet dia yang menguruskan hal ehwal negara. Faham tak? Faham tak apa yang dia cakapkan ni? Kamu cari pasal nominal power dengan real power. Okay, ini PAD 240 ni. Madam ajar juga. So the Prime Minister has the real power. While, okay, the yang di Pertuan Agong has nominal power. Nominal power maksudnya kuasa hanya pada nama. The real power, kuasa yang sebenar-benarnya adalah kepada Perdana Menteri. Faham tak? That is how. Okay, sebab kita raja berperlembagaan, demokrasi berparlimen. Macam Brunei, dia bukan macam kita. Dia raja berkuasa mutlak. Dia mana ada menteri. Okay? Dia yang membuat. Dia kata nak buat hudud, dia buat. Dia kata nak buat macam ni, dia buat. Even kalau kat Brunei Darussalam, Sultan mengarahkan, okay, yang non-Muslim tidak boleh makan secara terbuka semasa, apa? Semasa bulan Ramadan. And then they follow. Okay? Kamu nak faham? Nanti dua kita sistem berbeza. Okay? Okay, mari pergi pada council. Boleh ke? Boleh. Okay. Consists of two types of council. Kita ada dua majlis. Council set up under the constitution and council set up by government to coordinate the administration of the country. Okay, majlis yang di bawah perlembagaan.
National Land Council, Majlis Tanah Negara. National Council for Local Government, Majlis Kerajaan Tempatan. National Finance Council, Majlis Kewangan Negara. Okay, ini majlis. Yang ini di set up bawah perlembagaan. Macam yang Mary cakap tadi, perlembagaan adalah undang-undang yang paling tinggi dalam sesebuah negara. And then Armed Forces Council, Majlis Angkatan Tentera. Okay, ini ada empat majlis. Dan majlis di bawah kerajaan adalah National Action Council, Majlis Tindakan Negara, Majlis Ekonomi Negara dan Majlis, bukan Angkatan Tentera yang ni, Majlis Keselamatan Negara. Bukan. Security Angkatan Tentera ke? Okay, Majlis Keselamatan. MKN. Ada rasa ramai semua orang dapat mesej daripada MKN kan? Betul tak? Yes. That is Majlis Keselamatan Negara. Dibuat di bawah kerajaan untuk taking care, orang kata perkara-perkara untuk mentadbir negara lah. So now we are facing the challenge ataupun orang kata ialah COVID. So bila COVID kita kena ada bentuknya menyebabkan keselamatan negara lah. So that's why we have to set up the National Security Council. So which is selama ni kita macam tak heran pun, tapi sebabkan COVID kita mula nampak fungsi dia. Betul tak? So MKN, right? Yeah. Alright. Okay, National Council. Okay, Article 91, Subsection 1. There shall be a National Land Council consisting of a minister as chairman, one representative from each of the states appointed by the rule or yang di-Pertuan Negeri. Okay, so mengikut kepada Perkara 91-1, okay, perlembagaan ni mestilah ada satu majlis tanah negara. Okay, tanah. Okay. Dan siapa? Pengerusinya mestilah menteri. Satu, kena ada satu wakil setiap negeri yang dipilih, okay, oleh sultan setiap negeri itulah. Okay. Artikel 95A pula menyatakan, dan mestilah ada juga majlis untuk kerajaan tempatan. Dan mesti juga ada majlis majlis kewangan negara. Alright. Okay, Coordinating Council yang ni adalah untuk di bawah kerajaan lah. Contohnya macam National Sport Council, Majlis Sukan Negara. Ini benda-benda yang penting. Majlis Higher Education, okay, pengajian tinggi, majlis perancangan kewangan, majlis untuk orang-orang buta dan majlis untuk belia, majlis belia dan sukan. So bila majlis ni dia macam orang kata agak terpisah daripada politik, but it is merely to serve for the country lah. Okay, untuk melicinkan. Sama juga dengan Komisen Suruhanjaya. Pernah dengar tak kelas pasal Suruhanjaya? Suruhanjaya, pernah dengar tak? No. Apa, beri medium contoh yang kamu pernah dengar. Oh no, tak tahu, saya pernah dengar je, I don't know what it means. Okay, tapi apa Suruhanjaya yang kamu pernah dengar? Suruhanjaya Pilihan Raya, betul tak? Suruhanjaya Pencegahan Rasuah, lagi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, Suruhanjaya macam-macam. So ada dua jenis commissions ataupun Suruhanjaya ni yang dibuat di bawah perlembagaan yang dia ada dua jenis. Satu permanent, kekal, dan satu lagi temporary. Okay, kalau permanent ni diceritakan jelas dalam artikel 138 dan artikel 139 dalam perlembagaan. Okay, Suruhanjaya Perundangan, okay, khidmat undang-undang dan juga kehakiman, dan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Okey. So ianya bertanggungjawab untuk pentadbiran am, pentadbiran awam, orang kata nak tengoklah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Okey, bila cakap perkhidmatan awam, apa yang kamu terbayang kelas? Apa yang kamu terbayang perkhidmatan awam? Ke clueless. Apa dia? Healthcare. Healthcare ataupun penjawat awam lah, betul tak? Nak tengok siapa yang akan bekerja dengan kerajaan ni lah yang kamu duduk sibuk-sibuk apply SPA Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, SPA 8, SPA berapa, betul tak?
So government need the civil servant so that barulah negara boleh bergerak. Okay, so kita ada satu Suruhanjaya yang akan mengambil train pejabat-pejabat awam ni. Okay, so it established the rules and regulation for the conduct of all members of the federal civil service. Okay, appointment, melantik, confirmkan jawatan, pension, promotion naik pangkat, nak transfer mana-mana ataupun jika ada bermasalah. Okay, so dia akan tengok. So Public Service Commission ni lebih macam HR lah tapi kerajaan punya, faham tak? Dia akan tengok penjawat awam ni. Boleh faham tak? HR, Human Resource. Faham tak kelas? Senyapnya korang pagi ni. Faham. Okay. You said the council set up under the government is for to administrate the country, right? Yeah. What is it? Does the one under constitution have the same purpose? Apa yang mana? Constitution. Constitution tu undang-undang. Okay. Oh, constitution tu undang-undang yang menjadi punca kuasa. Okay. Mana kita, kenapa kita boleh buat macam ni? Because constitution say so. Why kita boleh establish ni? Why kita kena ada pilihan raya? Because constitution say so. Constitution ni dia macam satu buku, mana tak bawa balik ke rumah, ada kat office, perlembagaan, dalam tu semua cerita pasal Malaysia dibuat sebelum Malaysia tu ada. Sebab apa ini adalah, mana kita nak tahu? Ha, macam mana ya? Okay, kita pun semak. Ah, macam tu. Ini satu perlembaga, satu undang-undang yang paling tinggi dalam negara. Okay. So, itu ni. Okay, Police Force Commission Suruhanjaya. Polis Diraja Malaysia. Yang ni pun di bawah perlembagaan. So, yang ni pasal polis, pasal nak ambil polis, nak tempoh percubaan polis, constable, inspector, okay. And then jika ada masalah berkenaan macam polis ada masalah disiplin ke, Police Force Commission akan tengoklah. And then 141 pula pasal Suruhanjaya Pelajaran. Pelajaran punya. So ini adalah benda-benda yang sangat penting untuk mentadbir negara kita. Anti-corruption, okay, Election Commission. And then ada juga Suruhanjaya yang sekejap-sekejap nak tengok pada satu-satu perkara. Contohnya pasal gaji. Gajilah. So kita kena, dia kena kajilah. Gaji ni sesuai ke? Gaji 200 sesuai ke zaman 2021 ni? Itu yang keluar pula pasal gaji pejabat awam di revise mula. Lepas tu pasal apa, Suruhanjaya Penggajian, okay, pasal gaji di swasta pula tengok semula. Okay, so ini benda-benda yang ni Suruhanjaya ni, bila cakap pasal Suruhanjaya, kamu kena faham ianya free from political interference. Okay, Auditor General. So sangat membanggakan, Meda nak cakap yang Auditor General sekarang kita audit negara adalah pensyarah Madam, masa Madam buat master di Shah Alam. Orang Kelantan sangat baik, sangat humble. Okay, sangat baiklah. Okay. So auditor ni dia bukan melalui pilihan raya. Dia audit. Dia cakap pasal audit ni maksudnya boleh semak. Belanja duit banyak ni RM100. Adakah memang betul belanja RM100? Kalau jadi RM85 lagi, dia akan cari mana RM15 lagi. Itu duit dan macam-macam benda lagi. Audit, okay. Auditor ni dia tidak lalu pilihan raya. Dia di-appoint, dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong atas nasihat Perdana Menteri. Yang ni ayat yang kamu kena faham. Perdana Menteri yang hulur dulu nama, Yang di-Pertuan Agong akan lantik. Perdana Menteri akan cakap, saya rasa ini adalah orang yang sesuai untuk menjadi Auditor General. Okay. Dan dia akan lantik, YDPA akan lantik selepas berbincang pula dengan Majlis Raja-Raja. Okay. A person who has held the office of Auditor General shall be eligible for reappointment in the service of the Federation or for any appointment in the service of a state. Okay. The Auditor General ni sendiri boleh at any time resign daripada jawatan dia dan tidak boleh orang kata di remove, maknanya berhentikan dia sebab orang tak puas hati dia audit ke apa, tak boleh. Melainkan dia ada masalah disiplin. Okay, ada jenayah ke apa. Tapi macam orang kata bila dia keluarkan report and dia orang tak puas hati, orang kata remove lah dia ni. No. So maknanya apa maksud kat sini? Dianya dijaga, tidak ada mahu. Kalau kamu dengar kan, banyak sangat jawatan-jawatan sometimes di remove. Okay, kerana politik.
So kita tak nak macam tu. Kita nak betul-betul teluslah. Okay. So apakah tugas dia? Okay, melantik. Ni SPP tau. Ni tugas Suruhanjaya Perkhidmatan Perkhidmatan Awam tu lah. Okay. Suruhanjaya Perkhidmatan Penjawat Awam tu. Okay. Melantik, mengesahkan, masukkan jawatan, naik pangkat, tukar ke mana-mana dan menjalankan kawalan tertib-tertib. Yang ni, yang ni, slide yang ni dia sama dengan yang ni kelas Federal Service Commission. Federal Service Commission dalam bahasa Melayunya SPP. Okay. Okay, Parlimen macam Madam cakap tadi adalah badan yang membuat, badan yang paling tinggi, yang paling utamalah yang membuat undang-undang di Malaysia ni. Parlimen bertanggungjawab untuk membuat undang-undang, untuk meluluskan, menggubal ataupun tengok sebalik undang-undang tu. Seperti Madam-Madam cakap tadi, sometimes ada undang-undang yang dah tak relevan. Kita tak boleh tengok sangat. Kalau negara kita nak maju, kita kena sentiasa tengok undang-undang. Sometimes it's no longer relevant and need to be amend, dipinda. Okay. So, kuasa legislatif ni, okay, dia dalam parlimen. Okay. So, dalam parlimen ni ada siapa? Ada YDPA, two houses tu, iaitu House of Senate, Senator ataupun Dewan Negara ataupun House of Representative. Okay, Dewan Rakyat. Okay, kita ada bicameral system of parliament. Lagi berasap kepala korang kan? Apa pula madam bicameral ni? Kamera-kamera apa ni? Sistem yang mempunyai dua dewan. Okay. Ha, pening dah ke semua? Pening? Tak. Tak pening. Nafas orang tak pening. Yang lain macam mana yang lagi? Yang lain okey tak? Okey lagi. Okay, so kamu kena faham ini sistem negara kita. Ada orang yang buat undang-undang, ada yang laksanakan, siapa yang lantik, ada beberapa badan. Dia tak boleh harapkan menteri je semua. Takkanlah kamu asal semua menteri nak nak jaga. Menteri pun nak kena jaga satu negara. That's why kita ada kaunsel, jabatan. Ini yang akan memeriahkan ataupun apa yang boleh media cakapkan adalah membantu untuk kelicinan perjalanan negara. So we need this, okay? Composition of Senate. Okay, kita ada. Okay, artikel 45 menceritakan siapakah ahli-ahli yang dalam Senate tu ataupun Senator. Composition of House of Representative. Siapa ahli-ahli Dewan Rakyat. Itulah semua ahli-ahli YB kita. Unanimous decision based on simple majority. Nak buat keputusan unanimous ni maksudnya apa? Naufal, apa unanimous? Everyone agrees. Everyone agrees. So maknanya mestilah dalam ramai-ramai tu mesti ada seorang dua yang tak agree. Tapi kita akan tengok yang mana paling ramai. Katakan daripada 222, 180 setuju. Dalam 42 lagi tak setuju. So yang mana kita akan ikut? Majority. Yang majority lah. Sebab mestilah. Okay, mesti ada yang tak setuju. Itu biasa eh. Kita pilihlah yang paling, mana paling orang ramai setuju. Okay, the power of parliament to make law shall be exercised by bills passed by both houses. Macam yang Naufal tanya minggu lepas kan. So kalau ni macam mana? Okay, seke tu akan berjalan, dia akan bentangkan. Yang tu nanti kita akan belajar first reading, second reading, third reading, bacaan kali pertama, bacaan kali kedua. Okay, so kita akan tengok. Okay, okay ni lah. Legislative procedure. Purpose Act of Law. Minister prepares a first draft of the proposed proposed act. So dia akan cakap loh, kita nak buat macam ni. Okay, cerita. Okay, dibantu oleh Attorney General lah. Okay, orang undang-undang jugalah. Okay. So first reading, bacaan kali pertama, tajuk saja. Second reading ni lah. Betul ke YB nak buat macam ni? Dia akan bergaduh-gaduh sebab nak meluluskan satu bil ni. Bil ni apa madam? Bil air ke bil api? Bukan. Bil ni rang undang-undang. Ataupun kita selalu kenali sebagai RUU. Ke kamu tak cara? Rang undang-undang. Apa tu rang undang-undang madam? Rang undang-undang bermaksud undang-undang yang belum lagi jadi undang-undang. Kalau lulus, barulah jadi undang-undang. Kalau tak, jadilah dia rang undang-undang sampai bila-bila. Okay? Okay, so members of parliament vote for approval. Okay, so mereka akan undi lah. Undi macam mana? Okay, siapa setuju? So, dia pun tulis. Okay. Should the bill pass, then ready send to House of Senate. Okay. It's usually required to pass the bill. Okay.
So 2 per 3 majoriti ni 148 lah. Okay, kalau dekat dalam tu 40 lebih lah. Okay, so YDPA akan, apa peranan YDPA madam? So bila semua dah setuju dalam Dewan Negara setuju, Dewan Rakyat setuju, YDPA pun cop moho. And then diwartakan Government Gazette dan dikenali sebagai Akta. Ini adalah prosedur ringkas bagaimana undang-undang Malaysia dibuat ataupun kita kenali sebagai legislative procedure. Alright. Okay, sebelum kita pergi tu, madam nak tunjuk pada kamu sesuatu lah. Okay, pasal kejap. Mana madam punya? Tak mana madam punya ni masalahnya. Aduh. Okay, semua beres belaka tak tu? Okay ke? Okay madam. Yes. Bersabarlah ya, belajar memang penat sikit. Okay. Okay, madam nak tunjuk pada kamu macam manalah undang-undang kita kalau tidak seronok boleh buat lawatan ke parlimen kan? Ini video lah yang student madam buat dulu. Allah. Apa ya? Apalah. Okay. Okay, nampak ke glass? Nampak tak? Yes. Nampak. Ini Muhammad. Masalahnya ialah bahawa undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang dan oleh sebab ikut peruntukan kerana 199 kebagaan rang undang-undang kebagaan pilihan 2009 ini memerlukan sokongan daripada bacaan ahli yang kedua dengan undi sebanyak tidak kurang daripada 2/3 daripada jumlah bilangan ahli dewan ini, maka mengikut peruntukan peraturan mesyuarat 46 fasa 5, saya memerintahkan supaya satu belah bahagian diadakan sekarang. 2/3 undi erti 148 perlu diperolehi. Ahli-ahli yang bersetuju 211. Ahli yang tidak bersetuju tiada. Tengok apa tu? Fokus betul. Oh ni, saya tengah tengok tentang usul undi 18 yang baru dibahaskan baru ni. Oh, undi 18. Tahu-tahu yang dibahaskan kat parlimen tu kan? Setahu saya kan, kalau usul tu diluluskan, kita akan ada 7 juta pengundi baru berumur 18 hingga 21 tahun. 7 juta? Ya. Ramainya. Tapi tu baru 18 hingga 21 tahun kan? Tapi saya takutlah. Yelah sebab orang muda sekarang ni tak ada kesedaran tentang kepentingan mengundi. Kalau anak muda sekarang belum ada kesedaran tentang kepentingan mengundi, ia mungkin akan membawa kesan buruk kepada negara. Kerana, yelah, kalau kita tengok zaman sekarang, anak muda lebih cenderung kepada kepentingan di media sosial seperti main TikTok, Instagram dan sebagainya. Setuju. Saya rasa kan kita kena ada satu app yang boleh mengajar anak muda tentang benda ni. Kalaulah ada orang macam tu kan. Ya, yeah, saya setuju dengan awak. Zaman sekarang, telefon pintar bukan lagi satu kemahuan. Tapi ia satu keperluan. Bagi saya lah, kalau app yang macam awak cakap tu, dia ada gambar yang berwarna-warni ataupun lebih banyak gambar, mungkin ia akan lebih benar minat di kalangan pembaca. Tapi saya rasa kan, app ni, kita tak boleh lah setakat mengajar tentang pilihan raya saja. Saya rasa kita kena ada benda lain, contohnya seperti tentang perlembagaan negara kita, macam mana pilihan raya berfungsi, siapa yang uruskan pilihan raya dan sebagainya. Macam mana pandangan awak? Ya betul, actually perlu mengakui satu topik yang meluas seperti bagaimana sistem takbiran di negara kita dilakukan dan bukan sahaja tentang bagaimana pilihan raya diadakan. Dan saya rasa kalaulah itu diadakan dengan secara gambar yang warna-warni ataupun yalah, mungkin gambar yang lebih banyak, maknalah kalau bagi saya
saya ni jenis yang tak suka sangat baca yang ayat panjang-panjang. Bagi saya lah, admin pun perlu diadakan secara dua bahasa. Walaupun di negara kita, bahasa Malaysia adalah satu bahasa kebangsaan, tapi pada masa sekarang, bahasa Inggeris juga adalah salah satu bahasa yang penting. Betul. Lepas tu pada akhir pembelajaran pula, kita boleh buat quiz. Jadi kita boleh tahu adakah orang itu betul-betul faham apa yang dia belajar. Kalau dia dapat markah yang rendah, dia boleh ulang semula. Ya betul, jika admin boleh dimuat turun secara percuma, dia mungkin boleh menarik minat orang ramai untuk memuat turunnya. Kerana kalau kita tengok macam Facebook, WhatsApp atau YouTube, ini adalah cara percuma kan? Betul. Kalau lah ada orang yang boleh buat app macam yang kita, macam idea kita ni kan, bolehlah membantu anak-anak muda sekarang untuk faham tentang negara kita. Dalam masa yang sama, dia boleh meningkatkan semangat patriotik dalam diri anak muda sekarang. Ya, betul. Saya setuju dengan awak. Itulah. Okeylah. Saya kena gerak dulu ni. Oh, okey. Okey. Baiklah. Madam. Okey, kamu semua. Okey, dengan perubahan undang-undang, adakah kamu ready untuk mengundi? Suka atau tak suka, kamu akan menjadi pengundi seawal umur 18 tahun. Siapa yang dah sampai umur 18 tahun dah tahun ni? Macam birthday dia dah sampai. Birthday dia dah sampai dah. Betul. Yes, semua orang lah. Betul tak? Sebab ni pun dah bulan 11. So, kebanyakannya mereka pun dia tak sampai lagi, so kebanyakannya semua akan keluar mengundi. Semangat atau tak semangat? Dan apakah yang akan menjadi dasar kepada pemilihan kamu nanti? Faham tak? Okey, kamu nak pilih seorang wakil rakyat atau satu parti. Apa yang kamu tengok? Alright. Okey, so kita sambung semulalah pada pelajaran kita ni. Kita pergi kepada judiciary pula. Hello, madam. Okey. Alright, kita pergi kepada, okay, itu membuat undang-undang. Nampak tadi, itu speaker. Speaker dia macam referee lah, dia akan kira, dia akan tengok. Okay. Okay, judiciary adalah kehakiman. Kehakiman macam hakim-hakim di mahkamah-mahkamah. Okay. Judiciary juga dikenali sebagai sistem kehakiman ataupun judicator. It's the system of courts, mahkamah, okay, yang interprets and applies the law in the name of the sovereign or state. So maksudnya kita dah ada undang-undang. And then bila kes dibawa pada mereka, dia akan tengok undang-undang apa yang sesuai untuk deal dengan kes tu. Kalau, okay, siapa yang follow dengan kisah Zulfarhan tu? Siapa yang follow? Guys, nampak tak slide madam ni? Nampak. Okay. Tak, yang UPNM tu, yang pelajar-pelajar ni dihukum penjara 18 tahun kerana menyebabkan kematian tapi tanpa niat kepada Zulfarhan. Yang dikatakan apa? Apa? Kamu tak tahu ke kisah ni? Tak. Tahu. Yang pasal curi laptop tu, betul tak? Betul. Dan ditekap dengan 90 kali, ditekap 90 kali streka. Aduh. Dan itu yang menyebabkan kematian dia bila dia punya lecur tu, and then infection. As we know that skin is the organ paling banyak, so bila melecur, infected, itu yang menyebabkan kematian dia. Okay, so berkes dibawa ke mahkamah, judiciary akan mencari satu jalan untuk menyelesaikan dispute tu. Okay. So, dan selagi mahkamah tidak menjatuhkan hukuman, kita tidak panggil macam ini pesalah, tertuduh lah kita panggil. Okay. Under the doctrine of the separation of powers, okay, di bawah doktrin pemisahan kuasa, judiciary biasanya tidak membuat undang-undang. Okay. Sekejap eh. Judiciary tidak membuat undang-undang. Okay.
So ianya dibuat oleh legislature dan tapi nanti kamu akan faham ada juga masa-masa judiciary boleh buat undang-undang eh ataupun enforce law oleh eksekutif. Dia akan interpret dan dia akan apply to the facts of each case. Ha, senang cerita, undang-undang dah ada, undang-undang tu dibuat oleh legislative. So bila datang kes bunuh, dia akan tengok undang-undang mana yang dia akan refer dan dia akan jatuhkan hukuman ataupun membuat keputusan berdasarkan undang-undang yang sedia ada. Okay, faham tak kelas? Itu tugas mahkamah, hakim ataupun sistem kehakiman negara. Faham ya kelas ya? Malaysia has a unified judicial system and all state cognizance of both federal and state laws. So kita ada undang-undang di peringkat pusat dan undang-undang di peringkat negeri dan kita ada mahkamah yang akan tengok semua ni. Okay. Slow sikit. Slow sikit. Hey, kan mendera pula. Madam mudah nak marah ni. Religious courts decide question of Islamic law and custom. Okay. Mahkamah yang bersifat agama ni dia akan selesaikan masalah yang berkaitan dengan adat. Kita ada mahkamah adat actually dan kita ada undang-undang. Okay, undang-undang Islam. Sekejap korang, madam macam nak marah ni. Hey, kalau mama bangun sakit ni, bed keluar sekarang. Bising ah. Satu. Nak duduk. Okay, Malaysia practicing two types of judicial system. Okay, kita ikut dua. Satu, undang-undang yang kita peroleh daripada English. Kan, British kan menjajah kita. Dan kita juga ada undang-undang syariah. Okay, iaitu sebab negara kita adalah negara Islam lah. Okay. Okay, Malaysian Judiciary Common or Civil Law. Berapa slide lagi kita ni? Banyak lagi kelas. Okay. Kita ada Chief Registrar, Chief Justice, Federal Courts, Court of Appeal, High Court, Subordinate Court, Juvenile Court, Special Court. Okay. So, setiap undang-undang, setiap kes dia akan dibawa kepada court yang berlainan. Mahkamah trafik lah, mahkamah macam-macam lah. Tapi yang paling tinggi sekali federal court. Lepas tu mahkamah rayuan, lepas tu mahkamah tinggi. And then kita ada mahkamah bawahan lah. Dan juga mahkamah yang special. Contohnya mahkamah untuk raja, mahkamah untuk salah laku yang dibuat oleh yang bawah umur iaitu juvenile court. Dan juga mahkamah untuk orang Islam saja iaitu syariah court. Okay. So syariah court, undang-undang ni adalah hanya Muslim. Katakan kamu berhalwat. Okay. And then pasangan kamu bukan Muslim. Kamu je Muslim. Na'uzubillah lah. Ni bagi medium, bagi contoh lah. Okay. So apabila berlaku tu, siap yang bukan Muslim tidak dikenakan tindakan, tapi yang Muslim akan dikenakan tindakan. Sama juga dengan puasa, minum arak kan. And can generally only pass sentence of not more than 3 years imprisonment. Tapi kalau syariah court, bidang kuasa dia boleh jatuhkan hukuman 3 tahun saja. Dan denda tidak boleh 5,000 dan juga sebatan pun lebih daripada 6 sebatan lah. So kalau ada buat salah apa-apa, minum arak, main pendengar lah minum arak kan. Boleh kena sebat eh. Okay, so peguam negara. Okay, peguam negara, Attorney General's Chamber. Apakah fungsi peguam negara? Untuk memberi nasihat undang-undang dan pandangan kepada kerajaan Malaysia. Okay, in accordance with the international law. So peguam negara adalah orang yang well-versed, sangat tahu pasal undang-undang and then dia akan advise pada kerajaan Malaysia because kerajaan juga boleh saman ya kalau membuat satu benda dan juga taking into account the policy of Malaysian government. So dia akan ambil kira, dia tahu undang-undang dalam negara dan dia juga tahu undang-undang luar negara. So menggunakan kepakaran dia tu, dia akan menasihati kerajaan Malaysia. Okay, itu peguam negara punya fungsi. Okay, yang kedua, untuk menasihati kerajaan pusat dan kerajaan negeri untuk hal-hal, semua hal-hal undang-undang termasuklah undang-undang syariah. So dia mesti bisa lah orang ni. Okay, peguam. To draft all legislation for the federal government. So bila buat undang-undang tu, okay, bila parlimen meluluskan undang-undang, ianya
sangat raw. So peguam negara lah yang akan buat semula tulis dalam ayat-ayat law-nya. Okay. To provide prosecution instruction to all related law enforcement agencies for criminal cases. So hal-hal pendakwaan berkaitan dengan jenayah. Okay, untuk mewakili kerajaan, jika kerajaan disaman, ada ya kerajaan kita disaman, adalah itu ini biasanya kes-kes daripada pejabat-pejabat awam, kerajaan akan yang kerajaan dibuat kerja, kerajaan akan dipertanggungjawabkan. And then to revise and reprint the laws of Malaysia and to undertake law reform in identified areas. So dia akan tengok ada tak undang-undang yang macam tak relevan ke apa, dia akan try untuk advice supaya buat semula lah. Sebab dia orang undang-undang. Okay. Okay. So Meda rasa Meda akan stop kat sini kot. Because there are too much. Okay. So hari ni kita cover basikal tiga badan tu saja. Kabinet, eksekutif, legislatif dan judiciary. Betul tak kelas? So pada minggu depan Meda kena sambung yang lain. Because this one is terlalu berat untuk kamu Pak Wan. So boleh ke kalau kita sambung minggu depan kelas? Boleh. Nak serap semua benda, betul tak? Betul. So it's just terlalu berat lah. Tapi it's very good. Maksud madam bukan apa. Kalau kamu faham kan. So akan memudahkan kamu untuk ambil PAD yang lain selepas ini. And kamu tahu ke laluan jika kamu teringin nak ambil law, jadi lawyer atau berada dalam barisan undang-undang, you can use AM110 ni untuk apply apa? Yes, ijazah undang-undang. Dah ramai dah pelajar kita yang buat AM and then dia pergi kepada law. Janji muat kamu band 4, pointer kamu at least 3 pointer. Okay, so pada siapa yang berminat bolehlah daripada sekarang. Alright class. So okay, kita jumpa minggu depan untuk chapter 4 lagi. Kita akan terangkan pasal state and federal government pula. Okay. Sampai sini dulu daripada madam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you madam. Thank you madam. Alright. Thank you madam.